Makluman awal kejadian kemalangan yang membabitkan dua buah kenderaan jenis Produa Viva dan Produa Asia di Jalan Kampung Sirih, Kota Baru, Kelantan malam tadi. Melalui rakaman video, pemandu Viva didapati hilang kawalan sehingga memasuki laluan bertentangan dan merempuh pemandu Asia. Tiada kemalangan jiwa yang berlaku dalam kejadian tersebut dan tiada maklumat lanjut punca kejadian sebenar. Berikut merupakan rakaman CCTV di lokasi kejadian. We'll be right back.